Cara buat sambal nanas, buang kulit nanas, buang matanya, kemudian potong. What the heck? Seterusnya, potong kecil-kecil. Letakkan di dalam bekas. Buat sambal belacan, masukkan ikan bilis ke dalam lesung batu dan tumbuk. Potong cili, iriskan bawang, giliskan. Letakkan belacan, tumbuk. Dah siap, gaulkan bersama nanas. Letak sedikit garam. Gaulkan, masukkan gula, gaulkan lagi, beginilah.